Okey, apa-apa mu. Terima kasih hak mana follow, like, share. Eh, kita buat kerja, biar jujur, biar ikhlas. Barulah customer saya kat kita. Barulah customer panggil kita buat kerja lain pula. Deh. Ayam eh. Ni cakap ni. Pisau bukan sebarang pisau ni eh. Tajam pun. Kita nak buat okay, ini kabel auto gate eh. Berapa belah kor? 13 kor. Jumpa dah teknik. Pisau ni saya sebenarnya saya beli lama dah. Tapi tak pernah guna. Jadi kita nak try pakai hari ni. Kita nak pakai kok sikit tuan-tuan eh. Bawang-bawang pun saya tak boleh tak pernah pakai pisau lagi. Macam mana pakai eh? Oh, pisau ni dah hampir tumpul ni. Tapi tak apalah. Kita try eh. Kita sama-sama belajar. Saya pun dah baru tuan-tuan, saya newbie. Beginner. Tak boleh belajar. Kita bukan naik terus jadi profesional. Ha. Jangan ayat dia. Jangan mari ayat dia. Tengok ni beginner naik motor Honda X5 saja. Bukan yang ayat profesional mari macam mana? Siapa cakap? Tuan-tuan. Tolak dia. Tu dia. Tolak pun dia, tarik pun dia. Tapi saya suka tolak. Sebab saya dah tarik tadi. Saya dah tarik tadi tak jadi. Oh, dia kena bagi cekang sikit. Saya pun new, masih beginner eh. Kenapa pusing dia sangat bang? Bising kat luar, tak dengar. Ah, tu nak. Kau sikit.
guru, tak tahu nak cakap apa lah. Apa bila cikgu datang tu hilang idea. Hilang idea dulu. Di depan cikgu macam tu lah tua-tua, kita kena ada rasa rendah diri sikit sebab kita nak belajar kan. Cikgu jaga yang sepatutnya, walaupun kita ada cici tinggi ke langit pun, tapi depan cikgu kita, depan guru kita, kita kena rendahkan sikit. Barulah ilmu yang baru masuk, kita jaga dia tuan-tuan eh. Alright, sorry lah, slow sikit cakap. Malu. Menentui ilmu kalau tak beradab pun tak guna. Tak guna lah. Tak guna. Okey, tukar tenaga pula. Okey tuan-tuan. Hari ni kita sama-sama belajar eh. Kalau tuan-tuan nak tengok YouTube channel Amy, iaitu S-Pen Electrical eh. Nama dia Pen. S kat depan dia S B E N N eh. Okey, S-Pen 19. Ha, 19 ni umur dia ya, S-Pen Electrical. Okey. Jangan lupa untuk like, comment, share dan subscribe punya S-Pen Electrical YouTube channel. Road to 1K. Boleh sikit ke? Okey. Jangan mengalah. Ini buang dulu kulit kambing ni. Ni orang lama ni. Lenches, dia panggil lenches. Kalau kata panggil lenches ni. Potong sikit ni. Potong daripada sini. Belum. Tadi tu. Rekod. Rekod. Okey. Assalamualaikum, salam sejahtera kepada follower-follower semua. Okey. Kita hari ada kes dekat rumah makcik ni. Ada kes pasal aircon . Aircon buat hal. Jadi, tunjuklah sikit macam mana dia pasang. Yang kontak terlama punya dah buang dah. Ini yang baru yang pasang. Jadi kita ambil. Okey, boleh tengok dia punya pasang cara dia pasang macam mana. Kita bukannya nak pandangkan kereta mana-mana, tapi buat kerja tu biarlah jujur, biarlah ikhlas. Kalau owner minta apa ke, dia punya duit, dia punya sukalah. Janganlah jadi nanti buruk sangat. Wah hajar tu. Wah hajar cakap sikit-sikit. Tapi itulah yang follower-follower yang cakap itu hari tu macam-macam lah dengar . Yang ada, ingat lagi lah yang seorang tu nama siapa? Ada yang seorang nama siapa? Michael Jackson kat depan. Michael lah. Sedak-sedak mu nak puki mak goreng. Cuba aku ayak kamu pulak puki mak mu. Lagu mana aku rasa? Kecik tu biar molek dah siki. Dah segede be sangat dah kau. Okey, apa-apa mu. Terima kasih hak mana follow, like, share. Kita buat kerja biar jujur, biar ikhlas. Barulah customer saya kat kita. Barulah customer panggil kita buat kerja lain pula. Okey. Selesai. Kabel kita dah selesai. Alhamdulillah. Kita dah selesai compact kabel. Hey,
Kopek tu bunyi lucah tu. Lepas seluar tu. Haa, masa seluar tu. Seluar tu. Kumpas, kumpas. Kumpas, kumpas. Okey, alhamdulillah. Kak, potong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ada Ahmad Rani selaku mobile stockist di Kuantan. Okay, jika tuan-tuan berminat untuk dapatkan produk Sambal Cekno di area Kuantan, bolehlah hubungi kami di talian 017-928-9448 ataupun tuan boleh layari Facebook page kami iaitu Madil Shop, di mana kat situ tuan-tuan boleh beli secara online ataupun tuan boleh dapatkan juga di outlet-outlet kami di seluruh Kuantan.